91. Saya menjemput Yang Berhormat Marang mengemukakan usul dan menyambung huraian. Sila. Point of order, Yang Berhormat. Point of order. Point of order 14. Pagi tadi saya barulah dapat surat yang, daripada Yang Dipertua menolak notis saya membawa usul di bawah peraturan mesyuarat 49.1 untuk kemukakan rang undang-undang Suruhanjaya bebas aduan dan salah laku polis atau IPCMC private member spill. Dan notis ini saya diberi kepada Dewan Yang Mulia ini pada 17 hari bulan Februari mengikut peruntukan-peruntukan yang mewajibkan 2 minggu. Sekarang baru dapat keputusan daripada Yang Dipertua untuk menolak oleh kerana tidak mengikut peraturan-peraturan mesyuarat. Semua pun saya tak faham bagaimana tidak mengikut peraturan-peraturan mesyuarat. Tetapi kalau usul ini akan patut ditolakkan, kenapa ia perlu ditolakkan apabila Parlimen bermesyuarat pada 6 hari bulan Mac dan bukan selepas 40 hari? Dan yang pertama, kenapa ini ditolak? Saya pun tak faham. Dan kedua, kenapa masa begitu panjang? Dan ketiga, mengikut peraturan mesyuarat, orang yang pegawai yang patut menolakkan ialah setiausaha dan bukan Yang Dipertua. Dalam sangat jelasan, bolehkah yang kita dapat satu penjelasan daripada Yang Dipertua? Masih Yang Berhormat Gelang Patah. Ahli Yang Berhormat, apabila kita menerima usul daripada Ahli Yang Berhormat, kita terpaksa meneliti usul-usul yang disampaikan kepada Parlimen, kepada setiausaha, kepada saya. Dan sebelum kita mengambil tindakan sama ada usul itu dimasukkan dalam Oda PIPA atau tidak. Dan sudah tentu banyak perkara-perkara lagi yang kita ambil kira. Jadi untuk menyingkatkan jawaban saya, respon saya kepada Gelang Patah adalah begini. Yang Berhormat sedia maklum, saya ambil kira begitu sedia maklum selama lebih lama berkhidmat di Parlimen, bahawa apabila satu usul rang undang-undang yang dikemukakan, mesti dia ikut format, strictly ikut peraturan mesyuarat 49.1. Jadi kita dapati bahawa yang Berhormat antarkan di Parlimen itu, yang saya menolak atas dua sebab. Satu, bil, kopi bil yang Berhormat antarkan itu tidak ada huraian. Kedua, yang sampai di meja saya, pada kebiasaannya apabila satu usul yang untuk membentangkan akta ataupun pindahan kepada akta, mesti dua salinan, dua visi, iaitu satu bahasa Malaysia, satu Inggeris. Yang Berhormat antar cuma dalam bahasa Malaysia dan tidak ada uraian. Atas sebab itu, saya tolak usul Yang Berhormat tidak dimasukkan dalam peraturan mesyuarat. Peraturan mesyuarat. Bolehkah kita penjelasan? Kalau begitu, kenapa ambil lebih daripada 40 hari? Sebenarnya bil ini ialah mengikut cadangan yang dibuat oleh Suruhanjaya Diraja Polis yang dilantikkan oleh Perdana Menteri, yang bekas Perdana Menteri Tun Abdullah, apabila ada satu contoh. Dan tentu kalau melanggari peraturan-peraturan, tak perlu masa yang begitu singkat selain daripada kita ada sesuatu dewan yang rakyat yang sangat tidak kompeten dan efisien. Peraturan masyarakat. Soal efisien. Yang Berhormat, apabila usul daripada Yang Berhormat yang berpengalaman begitu luas dalam Parlimen dan persetujuan Parlimen kita terima, kita terpaksa hati-hati Yang Berhormat. Saya boleh tolak dua hari datang kepada saya, tetapi saya tahu Yang Berhormat akan berdiri juga seperti begini. Jadi soalnya saya teliti baik-baik sama dikasih masuk atau tidak. Satu lagi sebab Yang Berhormat kenapa kita tolak ialah kita dapati bahawa subsection 14(2)(C) RUU tersebut menyatakan bahawa kuasa untuk menyiasat salah laku polis di dalam atau di luar Malaysia. Pejabat ini kita berpandangan bahawa
Ia bertentangan dengan jadwal Extraterritorial Offences Act 1976, Akta 163, dan Section 127A Kanun Tata Cara Jenayah. So, yang berhormat, boleh refer to that. That is part of the reason why I rejected yang berhormat punya usul. Peraturan masyarakat 15.1 dan 15.3. Sorry, Tan Sri. Sila. Terima kasih Tan Sri dan Petua. Saya merujuk kepada peraturan masyarakat satu berkenaan dengan susunan urusan masyarakat dan ingin dapatkan ruling dan ketetapan daripada speaker. Khususnya kalau kita lihat semalam kita terpaksa bersidang di sini 20 jam untuk luluskan 5 rang undang-undang dan 4 rang undang-undang terpaksa ditangguhkan. Tetapi di hari ini tidak satu daripada 4 yang ditangguhkan tu naik untuk dibahas pada hari ini, dan saya rasa ini mungkin sengaja diaturkan supaya membolehkan pembahasan oleh usul daripada Marang. Ini pertama. Yang kedua, adakah ini jadi satu precedence di mana speaker akan pertahankan kewibawaan, kecualian dan keinginan untuk reformasi parlimen supaya dalam sidang yang akan datang adakan peluang untuk private members bill ataupun usul daripada pihak bukan kerajaan, khususnya ketua pembangkang dan ahli parlimen yang lain untuk dibahaskan di dalam dewan ini. Ini khusus kepada 15.1. Yang kedua, 15.3. Kalau kita lihat 15.3 mengatakan bahawa pemberitahuan berkenaan dengan usul-usul yang hendak dikeluarkan oleh ahli-ahli yang bukan ahli kerajaan hendaklah didahulukan daripada rang undang-undang yang dibawa oleh ahli-ahli yang bukan ahli kerajaan. Dan apabila Marang memetik Peraturan Masyarakat 49.1, ini menunjukkan bahawa ini memang satu rang undang-undang. Dan kalau kita lihat Peraturan Masyarakat 15.3, masih ada 33 usul yang lain, termasuk usul daripada Kepong, daripada Putatan dan sebagainya yang belum diberi peluang. Dan sekarang kita pula masuk kepada RUU daripada Yang Berhormat Marang. Jadi tidakkah ini bercanggah dengan Peraturan Masyarakat 15.3? Sekian. Ya, jawab. Masih Yang Berhormat. Kalau Yang Berhormat ingat pada sisi yang sudah-sudah, seorang menteri telah berdiri membuat cadangan bahawa usul Marang itu dinaikkan. Maka usul Marang telah dinaikkan daripada usul-usul ada yang berhormat yang lain. Selepas itu, oleh karena ada pembetulan usul itu yang disampaikan kepada saya oleh Marang, pada sisi yang lalu saya benarkan Marang untuk membuat pembetulan. Jadi pada ketika itu, apabila pembetulan dibuat, Marang tidak membuat uraian. Yang berhormat Marang mengatakan bahwa bolehkah dibawa ini kepada sisi yang akan datang untuk dibuat uraian dan seterusnya dibahas. Maka saya benarkan. Jadi yang berhormat, saya ulangi balik seperti juga apa yang saya sebut semalam. Saya cuma beri tumpuan fokus kepada peraturan masyarakat, terutama sekali peraturan masyarakat 15 dalam menyusun atur agenda masyarakat yang kita boleh buat. Karena itu adalah hak kerjaan di bawah peraturan masyarakat 15 seperti yang berhormat sedia maklum, 15.1 dan 15.2, 15.3 dan 15.5. Jadi pada hari ini usul Marang yang telah dinaikkan sebelum ini berada di tempat yang seharusnya boleh dibahas. Selain daripada itu yang berhormat, kita juga menerima, karena saya tidak mau dituduh seperti yang berhormat tadi sudah insinuate, bahwa adakah ini merupakan satu presiden. Yang berhormat, selagi peraturan masyarakat itu belum diubah dan digubal, saya mengakui bahwa ada beberapa reformasi yang tidak saya buat, tetapi harus kita terima pada hakikat yang sebenar, yang berhormat. Bukan pejabat saya yang membawa usul untuk mengubah peraturan masyarakat ataupun dasar-dasar parlemen.
yang mengubah itu ialah yang membawa itu adalah pihak eksekutif, ikuran daripada cadangan jawatan kuasa yang saya pengurusi. Walau apapun yang saya mau buat yang berhormat, kalau pihak eksekutif tidak sependapat dengan reformasi yang saya buat, karena eksekutif mendapat mandat daripada rakyat, dia menjalankan mandat sebaik mungkin yang dia fikir sesuai mentadbir negara ini. Jadi kalau itulah kehendak eksekutif, maka saya terpaksa patuh. Jadi untuk mengelak jangan saya dituduh bahwa ini diatur dan sedemikiannya, saya telah memastikan bahwa mesti ada konsen daripada kerajaan. Maka kita terima satu surat bahwa saya diberitahu bahwa kerajaan memaklumkan kepada saya untuk memutuskan supaya semua rang undang-undang dalam usul kerajaan diselesaikan pada Rabu 5. Di samping itu, bagi aturan urusan mesyuarat pada hari Kamis 6 April, terserah kepada Yang Berhormat Tan Sri Yang Dipertua untuk menentukan perjalanan majlis mesyuarat berdasarkan peraturan mesyuarat 15.2. Jadi itu kehendak kerajaan. Jadi saya bukan buat presiden bahwa saya melanggar peraturan mesyuarat 15.2. Tapi kalau lain kali, kalau misal kata ada persepahaman di antara kerajaan dan pihak sebelah sini, mungkin besok lusa, kalau bukan Marang, daripada parti lain, daripada parti Perubumika, daripada DIPK, daripada mana-mana parti Amanaka, dan saya juga dapat mandat seperti ini, saya akan biarkan. Karena bagi saya, apapun usul dari Yang Berhormat itu, yang patut di mana tempat dihuraikan adalah dalam Dewan Rakyat. Dan selepas itu dibincang di Dewan Rakyat. Jangan ada persepsi di luar. Sebelum pun dibincang, sudah kita buat andaian-andaian tertentu. Jadi itu sebab saya menjemput Yang Berhormat Marang dan tidak menentang apa-apa peraturan mesyuarat. Tan Sri belum buat ruling tu. Tan Sri sini, Gopeng. Yes. Tan Sri belum buat ruling ni. Sama ada apa yang dia akan dibentangkan oleh Marang itu sebagai usul ataupun satu rang undang-undang ahli bukan kerajaan, Private Members Bill. Sebab okay, kalau kita gunakan, kalau itu usul, saya boleh terima pakai bahawa kita harus bahas usul tersebut. Tetapi kalau itu sebagai satu rang undang-undang, jadi 15.3 ini sepatutnya terpakai. Ya, usul ya, mendahului ya, rang undang-undang. Ya, saya faham, Yang Berhormat. Duduk, Yang Berhormat. Di sinilah kesilapan-kesilapan yang timbul, Yang Berhormat. Usul Marang ini ialah membawa satu rang undang-undang untuk memindah suatu akta yang sedia ada. Yang ini cuma dia meminta kebenaran daripada majlis untuk membawa rang undang-undang ini. Apabila kita bawa rang undang-undang, memang dibawa melalui usul, Yang Berhormat. Karena apapun yang dibincang ini mesti melalui usul. Yang Berhormat yang lain, tolong jangan ganggu, Yang Berhormat. Pendengaran saya sebelah kanan ini kurang jelas, Yang Berhormat. Jadi jangan lagi ganggu, saya tidak dengar. Jadi yang usul yang dibentang ini, apabila dibentang, mesti dikasih penjelasan. Apabila Marang menjadi penjelasan, maka saya akan jemput siapa yang saya mau jemput untuk menyokong, lepas itu siapa yang mau bahas. Selepas itu, apabila sudah datang di masa dia untuk nanti pengundian menentukan, saya akan kemukakan masalah. Masanya sekarang ialah bahwa apabila itu sudah diundi, sama ada diterima oleh majlis atau tidak, kalau dia diterima, barulah dia menjadi pertama reading, first reading. Kalau kerjaan yang bawa, dia berdiri saja, setiausaha baca, itu sudah considered first reading. Baca title sahaja, diurai secara singkat. Tidak ada perbahasan, sudah first reading. Ini belum pun first reading. It is not even a first reading.
si huraian. Jadi yang berhormat Marang berhak untuk mengurai, maka saya jemput yang berhormat Marang untuk mengurai. Kalau ini adalah sebagai satu presiden, terpulang kepada yang berhormat untuk nanti berbincang dengan eksekutif mana satu akta yang mau dibawa. Tugas saya mempengurusi. Saya tidak menyebelah mana-mana, pasal saya bukan ada andaian politik, tiada. Menurut peraturan mesyuarat, propa. Sila Marang. Point of order. Point of order, Tan Sri. Minta maaf. Tan Sri, saya bangkit melalui point of order 36-2. 36-2. 2, okey. Elaborate. Tan Sri, semalam saya baca dalam surat khabar bahawa ada diserahkan ke atas Tan Sri selaku responden di dalam satu kes di mana dibawa satu tindakan untuk menghalang pembacaan usul yang akan dibahaskan pagi ini. Dua perkara yang berbangkit, Tan Sri. Satu, berkenaan dengan butir-butir permohonan itu. Saya lihat bahawa satu salinan telah pun diserahkan kepada Tan Sri walaupun belum dimeteraikan lagi. Saya percaya, I stand corrected, Tan Sri. Jadi kalau boleh, Tan Sri, kita sebagai ahli Dewan Rakyat patutnya diberikan satu maklumat berkenaan dengan apakah perintah yang dipohon di situ dan sama ada ataupun tidak ia bercanggah dengan apa yang akan berlaku pada pagi itu. That's the first point, Tan Sri Speaker. Yang kedua, Tan Sri Speaker, berkenaan dengan ruling-ruling sebelum daripada ini, di mana khususnya saya rojok kepada kes-kes 1MDB, di mana di situ Tan Sri telah pun membuat satu keputusan bahawa memandangkan ianya ada di dalam mahkamah, maka tidak boleh dibahaskan di dalam dewan ini kerana ada peruntukan di bawah 36-2 yang menghalang. Walaupun saya membuat permohonan untuk disemak semula, tapi masih belum disemak semula, Tan Sri, maka I take it that particular ruling still stands. Dalam keadaan tersebut, Tan Sri, oleh kerana isu ini telah pun dilaporkan secara luas dan ramai di luar sana tanya bagaimana ada keadaan di mana terdapat dua keadaan yang berbeza. Dalam kes 1MDB kita sebut tidak boleh bahas kerana ianya sub judice, tapi di sini, Tan Sri Speaker, saya rasa satu keputusan perlu dibuat dan juga satu penjelasan dibuat oleh Tan Sri untuk pengetahuan umum. Itu saja, Tan Sri. Terima kasih. Masih. Point of order. 36. Sila. Sama saja. Terima kasih, Tan Sri Yang Dipertua. Saya ingin juga membangkitkan mengenai isu sub judice yang dibangkitkan oleh sahabat saya daripada Puchong yang mengatakan bahawa semalam telah dilaporkan Yang Berhormat Tan Sri telah menerima satu saman, iaitu saman pemula daripada seorang yang bernama Taufik Ismail yang tujuan dia adalah untuk mendapatkan satu perintah mahkamah, saya dipahamkan, untuk menghalang daripada pembacaan usul RU355 ini dilaksanakan pada hari ini. Saya ada satu dokumen yang juga merupakan court document, satu kes yang telah difailkan oleh 4 orang defendant pada bulan Jun 2015 di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur, bahagian rayuan dan kuasa-kuasa khas, saman pemula number 24-42-06/2015. Plaintif-plaintifnya adalah 4 orang. Yang pertamanya Mansur bin Saad dan 3 lagi. Defendantnya ada 5 orang. Pertamanya Abdul Hadi bin Awang, iaitu Marang. Yang kedua Pendekar Amin bin Haji Mulia. Yang ketiga Haji Ismail bin Muhammad Said. Yang keempatnya Ronald Kiandi. Yang kelimanya Rosmi binti Hamzah. Ini adalah satu kes Yang Berhormat Tan Sri Speaker yang telah difailkan oleh 4 orang plaintif terhadap Yang Berhormat Tan Sri Speaker juga, yang mana prayer ataupun permintaan kepada mahkamah ialah suatu injunksi supaya Dewan Rakyat tidak boleh membenarkan Marang untuk mengemukakan dan menghuraikan usul untuk meminda Akta 355. Saya nak maklumkan kepada Yang Berhormat bahawa keputusan kes ini telah pun diputuskan oleh mahkamah. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur Yang Arif Datuk Asmabi Muhammad, Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur, memutuskan bahawa permohonan
plaintif-plaintif untuk menyekat Dewan Rakyat dan juga Marang bagi mengemukakan usul di bawah Peraturan Mesyuarat 49 ditolak dan ahli parlimen tidak boleh dihalang untuk membawa usul ini berdasarkan kepada Peraturan Mesyuarat Dewan Rakyat. Terima kasih. Masih. Alhamdulillah, yang lain. Pasal ini adalah perkara yang mustahak karena ini hal peraturan mesyuarat. Saya ucap terima kasih kepada Kota Baru, tapi sebagai respons kepada Pucung. Pucung ada dua perbezaan. Perbezaan dia kepada ruling saya dan kepada yang disebut oleh Pucung bahawa ada satu writ pemula untuk minta injung supaya jangan ini dibaca. Ada perbezaan. Perbezaan dia ialah begini. I will read. This is ini question, but this is not excuse me. Ini practice in procedure of parliament di India, di Lok Sabha. Page 1124. Dengar baik-baik. The rule of sub judice cannot stand in the way of legislation. Where a legislation has to be brought, the lawmaking has to be done. The rule of sub judice does not apply. If the rule of sub judice were to be made applicable to legislation, it would not only make a legislature subordinate to the court in that matter, but would make enactments impossible because numerous cases concerning a large number of statutes await adjudication at all times in one court or the other. Parliament's main function to make laws will thus come to a standstill. There is neither sanctioned by the Constitution nor justified on merit. Legislatures are supreme and sovereign in the matter of making laws, and there is no bar on this work in the field of legislation. The lawmaking power of Parliament is unfettered with regard to legislation, even where the subject matter of the legislation is sub judice. Bermana jelas ini mengatakan bahawa the clear separation of power. Parlemen supreme untuk membuat undang-undang. Kalau mahkamah pula membenarkan bahawa injunksi seperti begini dibenarkan, bermakna mahkamah lebih berkuasa daripada parlemen. Kalau sudah undang-undang itu diterima oleh parlemen, dibuat oleh parlemen sebagai satu undang-undang yang sah, terpulang pula kepada mereka-mereka yang mempunyai hak kepada undang-undang itu untuk membawa kepada mahkamah, meminta mahkamah sama ada enactment atau undang-undang itu adalah void under the constitution. Mr. Speaker, izinkan saya. Dua perkara yang ingin saya bangkitkan. Pertama, sebagai respons kepada sahabat atau pelajar saya dari Kota Baru. Saya setuju. Dalam kita ada kes, kalau tak silap, Kota Baru kes Fan Yuting, di mana telah pun diputuskan bahawa injunction tidak boleh diambil terhadap proceedings of parliament. Itu I think that has been developed even before. But the question here, dalam perkara ini bukan injunction, dan sini berbalik kepada apa yang disebut oleh Tan Sri Speaker tadi. Saya juga setuju dan saya juga tahu berkenaan dengan apa yang disebut dalam peruntukan itu. Tan Sri Speaker, dalam parlimen kita, kita ada apa yang disebut sebagai standing orders. Standing orders ini digubal di bawah aturan ataupun di bawah perkara 62 Perlembagaan Persekutuan. Dan dalam standing orders itu disebut secara spesifik, sekiranya ada wujud satu perkara di mahkamah, maka 36(2) terpakai. Tapi of course it is up to the discretion of the speaker. Yes. So ini bukan satu keadaan di mana we are talking about separation. But separation of powers is there. But di Malaysia kita ada peruntukan spesifik that is under Article 62. It comes back to 36(2). And it says specifically that where ada dia wujud satu case, maka Tuan Speaker boleh buat satu keputusan. So it's a question of discretion. My question, that's why Tan Sri, was twofold. Number one, apakah butir-butir tindakan ini? Kerana ianya akan menjurus kepada sama ada ataupun tidak, discretion should be exercised. And number two, based on that, whether or not, given the fact dulu Tan Sri Speaker telah pun buat keputusan to exercise discretion for 1 MDB cases,
Kenapa tidak dalam kes ini, Tan Sri Speaker? But of course, that has to go into the merits. So that's why I want an explanation of Tan Sri Speaker. I accept the legal position, but here we have standing orders, and I think these standing orders must be given effect. Thank you, Tan Sri. Tan Sri. Point of order. Saya nak... Benar ini sama. Alil yang bermak, yeah. Parlimen sekarang ini okay. Jadi macam mahkamah lah pula. Yeah. Kepada Tan Sri sendiri. Saya rujuk 23. Sila, sila. Saya benarkan Kota yeah. Baru selepas itu. 23. Selepas itu Marang. 23 1G. Hmm. 23 1G adalah pada muka surat 30 dalam peraturan mesyuarat. Sesuatu pertanyaan itu tidak boleh dikarangkan, cakapnya sekiranya harus menggelencongkan perkara yang sedang dibicarakan di mahkamah, tidak boleh ditanya berkenaan dengan apa-apa perkara yang dalam timbangan mahkamah dan dibaca bersama dengan peraturan mesyuarat 36 dalam peraturan mesyuarat. Dengan penuh hormat kepada my learned friend Puchong, penyerahan service of saman pemula, penyerahan satu saman pemula kepada satu orang defendant ataupun respondent, pada pandangan saya tidak boleh dianggap sebagai suatu perintah mahkamah menyekat orang itu daripada melaksanakan tanggungjawabnya. Kecualilah jika sekiranya mahkamah sudah buat satu perintah menyekat responden itu daripada melaksanakan tanggungjawabnya. Dalam hal ini, Yang Berhormat Tan Sri sebagai Yang di-Pertua Dewan Rakyat hanya di peringkat ini menerima satu saman pemula yang belum lagi pun dijawab oleh Tan Sri sendiri, yang belum lagi mungkin ada pelbagai permohonan yang akan dimasuk oleh pihak responden umpamanya mengenepikan saman pemula itu. Jadi pada pandangan saya, di saat ini, di peringkat ini, saman pemula itu belum lagi di dalam pertimbangan pihak mahkamah. Jadi saya anggap ianya bukan satu yang sub judice. Tan Sri Speaker, saya just to clarify, yang saya bawa ini bukan di bawah 23. Saya menghormati pandangan sahabat terpelajar saya, tapi my point of order Tan Sri is under 36, not 23. I'm obliged. Okay, Puchong. Tan Sri. Tan Sri, soalan ringkas. Hold on. I got to respond to post. Sorry. Nanti saya forget. Sub judice dalam hal yang dibangkitkan oleh Puchong, particularly pertaining Tuan MDB, di situ ada hak dua parti yang bertentangan, yaitu kalau sekiranya ada satu kes di mahkamah perbicaraan, kalau speaker memikirkan bahawa apabila dibincang di parlimen akan menjejaskan chances of either party, maka kita tidak benarkan. Dalam hal ini cuma dia mempersoalkan sama ada yang dibentang ini constitutionally okay kah tidak. So bermakna tindakan mahkamah ini untuk memberhentikan satu usul yang dibentang oleh seorang wakil rakyat. So ana dua, kalau itu yang kita ikut, bermakna mahkamah boleh buat pada bila-bila bahwa tidak ada satu akta pun yang kita boleh bawa. Karena itu bukan tugas mahkamah untuk memberhentikan sesuatu usul orang undang-undang. Tugas mahkamah ialah sama ada satu orang undang-undang itu apabila diluluskan parlemen, constitutional or not. So that is the difference. Jadi sini memberhentikan pasal soal itu, yang lain itu pun teknikal, saya tidak go into that. Dan bukan saja India yang buat ini, di parlemen lain pun, di New Zealand ada, di Australia ada, yaitu parlemen is supreme as far as enacting laws. You cannot stop it. Sila Marang. Tan Sri, atas isu yang telah pun dibangkitkan, izinkan saya satu minit sahaja, Tan Sri, atas perlembagaan. Tan Sri yang di-Pertua, saya rasa kita kena teruskan. They are just buying time. Saya rasa kita tak buang masa. Masih. Marang, sila. Tan Sri, it is on the point of constitution yang telah pun dibawa oleh Tan Sri. Yang berhormat, sudahlah. Masih. Tan Sri, masih, please, yang berhormat, Tan Sri. Tolong. Ada yang Tan berhormat. Sri, point saya of order, dengar Tan Sri. Sebelah kanan. Point of order, Tan Sri. Point of order, yes. Okay, point of order. Last point of order. What subject matter? Please. On order 49, Tan Sri. Tan Sri, tadi Puchong telah pun membangkitkan isu kes Ismail Taufik yang telah pun mencabar. Apa tadi?
Point of order apa? Mencabar yang telah pun memfailkan satu kes, mencabar tindakan speaker kerana tidak mematuhi aturan mesyuarat. Khususnya aturan mesyuarat order 49-2. Okey. Now order 49-2 jelas dinyatakan apabila satu usul dimasukkan persendirian seperti yang dimasukkan oleh Marang, setiap usaha hendaklah enggan menerima apa-apa permohonan yang tidak menetapi kehendak peraturan-peraturan mesyuarat ini atau mana-mana undang-undang persekutuan. Kalau saya tidak silap, tindakan yang dibawa oleh Taufik Ismail adalah bahawa pihak speaker ataupun pihak setiap usaha telah gagal mengambil kira bahawa persetujuan Majlis Raja-Raja yang diperlukan untuk RUU ini di bawah artikel 38 tidak Tansri, diperolehi. Yang dipertua. Saya rasa kita buang masa, Tansri. Semalam pun begitu juga, Tansri. Mereka datang buat bising pukul 12.30 pagi balik. Kami tunggu sampai pukul 5 pagi. Jadi ini semua ni buang masa, Tansri. Kita teruskan saja. Tansri, isunya adalah point of order. Terima kasih, teman. Kita pun tunggu sampai pukul 5. Terima kasih, Yang Berhormat. Masa itu emas, Tansri. Silakan. Kita pun hargai. Yang Berhormat, kapar-kapar dulu. Kapar dulu, kapar. Tansri, segeranya saya boleh... Tak payah perangai macam tu, Tansri. Loh, kita kapar, dengar dari tadi. Tolong kita duduk, Ali Yang Berhormat. Ali Yang Berhormat, ini penting peraturan mesyuarat. Penting. Menurut Tansri... Yang Berhormat, Yang Berhormat. Saya paham, Yang Berhormat. Boleh Yang Berhormat duduk? Okey, persoalan pasal agama mesti ada konsen Majlis Raja-Raja. Yang Berhormat, terlampau banyak kertas di depan saya ini. Kamu buat saya sebagai hakim. Pada tahun 1965, mula-mula rang undang-undang ini dibentangkan di Parlimen. Antara lain yang hadir dalam Parlimen ini adalah ayahanda kepada yang saman kepada saya dan setiausaha. The father was sitting here. Selepas itu, amendmen dibuat beberapa kali. Satu daripada ialah dibuat pada Oktober 1984. Tidak perlu ada konsen daripada Majlis Raja-Raja. Oleh karena akta sudah ada, lepas itu buat amendmen sahaja. Jadi bermana, Ali Yang Berhormat, sebelum saya buat sesuatu perkara, saya tidaklah seperti yang Ali Yang Berhormat anggap bahawa saya akan, kalau saya boleh gunakan bahasa Sabah, rujuk sahaja. Tidak main rujuk ini. Ya dah, kena batangan paham ini. Dalam bahasa Inggeris dia bulldoze. No. Karena apa tindakan kita Yang Berhormat, apa tindakan saya akan masuk di answer. Semua speaker-speaker di parlimen sana juga perhatikan Malaysia. I don't want to be look like a fool to my colleague outside there. We do it proper, Yang Berhormat. Sila Marang. Peraturan mesyuarat 14. Tadi 14. Peraturan? Order of the House. Marang-marang dulu, marang-marang. Ya. Yeah. 14, order of the business. Tadi peraturan yang Berhormat, betul. Saya berapa dengan Yang Berhormat? Peraturan order of business, peraturan mesyuarat. Peraturan mesyuarat? 14. 14, mana satu Yang Berhormat? Order of business. Order of business, okey. Order of business. Tadi Yang Berhormat, Tuan Petua, apabila jawab Yang Berhormat dari Gopeng, kata itulah permintaan, fast track. Rang undang-undang persendirian. Yang Berhormat, gelang patah. Ya, kalau Mama tahu. Oleh yang kerana Yang Berhormat, gelang patah. Presiden duduklah. Adakah seorang kata Yang Berhormat? Bukan kabinet. Ini tak boleh. Orang tua gila. Yang Berhormat, gelang patah. Yang Berhormat, gelang patah. Orang tua gila. Yang Berhormat, duduk Yang Berhormat. Duduk Yang Berhormat. Halo, sudah gila. Gila. Duduk Yang Berhormat. Duduk Yang Berhormat. Makin tua makin gila. Ali Yang Berhormat yang lain. Ali Yang Berhormat. Pendang, tarik balik. Kata macam tu. Ali Yang Berhormat, Ali Yang Berhormat, tolong semua Ali Yang Berhormat. Eh betul kawan, duduklah. Ali Yang Berhormat, duduk.
Duduk yang berhormat. Macam mana saya dengar yang berhormat kalau semua berdiri, mana satu yang sebut mana? Yang berhormat Gelang Patah, apabila berdiri peraturan mesyuarat 14, saya tahu peraturan mesyuarat 14 menyenaraikan macam mana mengatur pada prosedur. Sebut kepada saya mana satu peraturan mesyuarat, baru saya boleh buat ruling. Dia jangan pun tak tahu apa dia baca. Ahli yang berhormat yang lain, tolong bantu saya. Ahli yang berhormat Marang pun berhak untuk membentang pengurai. Oleh kerana, ya, peraturan mesyuarat oleh kerana bahawa ini permintaan kerajaan. Tetapi kerajaan tidak, bukan keputusan kabinet. Presiden MCA, Presiden MIC, Presiden Gerakan, semua adakah setuju? Yang berhormat, yang berhormat. Orang negeri saja. Ini semua kelirukan rakyat. Yang berhormat. Jangan buat provokasi Gelang Patah. Yang berhormat, yang berhormat. Yang berhormat. Yang berhormat Gelang Patah. Duduk. Kalau yang berhormat lagi buat begitu, saya akan arah yang berhormat untuk keluar. Yang berhormat Gelang Patah, duduk. Yang berhormat Gelang Patah, duduk. Alil yang berhormat yang lain. Alil yang berhormat yang lain. Politik itu bawa di luar sana, bukan dalam sini. Ini adalah peraturan mesyuarat. Point of order. Jangan buat sini yang berhormat. Sudah alil yang berhormat. Point of order. Alil yang berhormat. Kota Baru, boleh Kota Baru duduk. Sila duduk. Duduk. Ibu Barat duduk. Yang berhormat Kota Baru duduk. Marang, terus beri uraian siapa berdiri akan saya arah untuk keluar mengemukakan. Sila Marang. Sila.